Mahu lebih banyak peluang pekerjaan dibuka. Itu antara yang diharapkan belia Tasik Gelugor, Pulau Pinang. Rata-rata yang ditemui inginkan calon yang prihatin dengan nasib dan kebajikan golongan muda di kawasan tersebut. Ia berkutan ramai dari mereka yang memberi tumpuan terhadap industri gig hingga menyebabkan peluang dalam sektor tersebut menjadi terhad sekaligus mengurangkan peluang pekerjaan di kawasan itu. Sebab sekarang ni pun ramai penganggur kan. Lepas tu semua anak-anak muda pun macam harap dalam macam sektor G macam ni je. So macam golong macam kami ni yang dah lama agak terkesan lah bila ramai lagi yang masuk kan. Kami sebagai belia, kami memerlukan calon yang boleh menyuarakan apa generasi muda, geng-geng belia dengan saluran yang betul dan selalu turun lah kepada selalu turun dalam aktiviti golongan belia dan ambil berat lah. Macam kami ni macam mana bagi peluang pekerjaan dan sebagainya. Oh, boleh macam bagi peluang pekerjaan yang lebih tinggi kan. Lepas tu ada perubahan. Terdahulu calon BN Tasik Gelugor Datuk Muhammad Yusof Muhammad Noor mengadakan sesi ramah mesra bersama belia di Sungai Lokan. Pada sesi itu, beliau turut mendengar permasalahan dan harapan dari pihak belia. Sementara itu, calon BN Tasik Gelugor, Datuk Muhammad Yusof Muhammad Noor berkata, jaminan peluang pekerjaan kepada golongan belia juga merupakan antara fokusnya. Ia termasuk peluang dalam sektor pertanian, agro pelancongan serta industri kecil dan sederhana IKS. Begitu juga dengan peluang mereka dalam bidang kemahiran, juga kita nak tambahkan kemahiran dan kita terus laksanakan kejayaan selepas kemahiran. Jadi itu peluang-peluang yang kita nampak boleh kita bagi kepada anak muda di Tasik Gelugor ni. Selain daripada kejayaan-kejayaan lain di Kelang dan sebagainya, tapi kita nak mereka membangunkan kejayaan mereka di kawasan Tasik Gelugor dan kita perlu menyediakan peluang-peluang itu kepada mereka. Beliau berkata demikian selepas sesi beramah mesra bersama belia di Sungai Lokan, Tasik Gelugor.